Bagaimana Ustaz? Okay, terima kasih. Uh, <clears throat> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, selamat petang diucapkan kepada tuan-tuan. Uh, sebelum kita memulakan kelas kita, kita dahulukan dengan doa. Umul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعم ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ورحمهم كما ربونا صغارا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله wa ala alihi wa sahbihi wa man walah khabar tuan-tuan, puan-puan eh moga-moga uh, semua dalam keadaan sihat walafiah uh, kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala hari ini kita dapat uh, meneruskan kelas dalam bulan Ramadan bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan dan um, hari ini kita dah masuk sesi yang ke uh, 89 sesi yang ke 89 dalam uh, kita uh, memfokuskan kepada pembelajaran bahasa Arab Al-Quran Arab uh, dan Tadabur ringkas uh, Ayat-ayat Al-Quran berserta terjemahan Baik, untuk minggu ni apa yang kita nak bincang dengan tuan-tuan Adalah satu lagi topik yang baru Yang saya kira kita belum lagi pernah bincang dengan tuan-tuan Jadi kalau boleh berikan perhatian Uh, sepenuhnya kita akan bincang dalam lebih kurang satu jam satu jam suku lah lebih kurang macam tu uh, dia kata nanti kalau tuan-tuan uh, tak sempat boleh lihat dalam rakaman dalam FB juga nak minta tolong tuan-tuan ya, -tuan, eh, sebelum kita mula ni uh, tolong sharekan uh, tolong sharekan link kelas tu tekan button share dan uh, sharekan link uh, kelas uh, live kita hari ni okey dan uh, saya kira tuan-tuan dengar suara dan nampak skrin kita ni, okey. Uh, baik. Untuk tajuk hari ini, apa yang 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 kita nak bincang ya dengan tuan-tuan adalah uh, melibatkan satu topik uh, yang saya kira kita uh, dapat bincang dengan ringkaslah hari ini, ya topiknya diambil daripada kitab uh, Al Itqan. Kitab ya, eh, kitab tajuknya adalah Al Al Itqan. Saya punya laptop ni ada dia ada kadang-kadang ada lag. Jadi mohon tuan-tuan sabar menunggu eh kalau dia tak berapa keluar sangat. Okey. Kitab daripada kitab Al Itqan. Al Itqan ni tuan-tuan maksudnya dia cakap Melayulah ya, eh, ketekunan ataupun kesungguhan. Kitab karangan dia kitab Kitab bahasa Karangan uh, uh, As-Suyuti ya? Karangan Karangan Al-Imam As-Suyuti okay. Al-Imam As-Suyuti Baik uh, Apa tajuk yang kita nak cerita dengan uh, Ibu-ibu ayah-ayah ya? Kalau tengok pada PDF tu Saya tulis apa Saya tulis uh, Sat-Sat-Barah okey dalam kitab Al-Itqan ni tuan-tuan, ya, Al-Itqan um, Asyuti menyebut ya, ada satu perkataan iaitu gabungan hurufnya adalah sod, ba dan juga ra. Saya rasa sebelum kita bincang pun semua orang pada perkataan ni dia dah ada dah pada kepala dia satu makna. Okey satu makna, satu maksud. Okey sebelum kita bincang ke depan lagi, agak-agak tuan-tuan apa dia punya hmm. uh, bunyi ya, ataupun apa dia punya wazan untuk perkataan ni. Ya. Kita tak baca sobura, kita tak baca sobira, ya, tetapi kita baca so, sobara. ni uh, ya. Ini semua orang tahulah pattern ataupun wazan fa'ala. Tapi terfikir juga. Terfikir juga macam mana. Sebab dalam kita punya uh, buku ni, ya, tuan-tuan, dia uh, kalau sebut uh, faala ni banyak bila kita menyebut tentang <coughs> eh bila kita menyebut tentang faala jadi dia ada banyak ya eh? uh, 1.0 pun faala 1.1 pun faala so banyaklah faala tu punya wazan tapi yang bezakan dia punya mudhari dan kalau 1.0 faala yafulu 1.1 fa'ala yaf'ilu 1.2 fa'ala yaf'alu Agak-agak tuan-tuan Perkataan sobara tadi tu ya kalimah sobara ni tadi Yang kita faham dia Dia kata akar Sebab ujung baris atas Okay lepas tu dia mavi Okay mavi Ada huwa Pattern Kosong Itu semua maklumat kita dah ada Okay apa dia punya Ah, uh, ni adalah Bukan yasbaru ya bukan yasburu tetapi yasbi tetapi yasbiru ah yes, yasbiru saya tunjukkan kejap dalam uh, kamus saya ni ah uh, arah sini tuan-tuan pun nampak eh, di yang, yang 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 sedang ikut ni kita punya kelas okey ni kamus online saya rekomen tuan-tuan nak cari maksud perkataan boleh buka mauqe ataupun web almaani.com ini memang biasa kalau pelajar buat apa buat exercise ke kan buat assignment ke apa dia ada refer lah web web macam ni okey sabara yasbiru cuba tengok ya sabara ya yasbiru okey ya jadi wazan dia apa wazan dia yang kita tanda ni yasbiru maka wazan yasbiru tu berdasarkan apa berdasarkan kepada bunyi yafi yafi sebut yafilu yafilu bila kita masukkan dapat apa? Dapat yasbiru. Makna kata dia bukan yasbaru, dia bukan yas. Hmm. Kalau tuan-tuan tanya kita kan, kenapa dia yasbiru? Kenapa bukan yasbaru? Kenapa bukan yasburu? Nah, dia ada unsur tautifi, dia ada unsur memang perkataan tu memang bentuknya macam tu. jadi kita yang bagian tu kita sekadar kita maklum umum je lah. Okay. Tandakan dia 1.1 tadi kan 1.1 uh, fa'ala sabara eh, dengan dia punya mudhari uh, kita kata yafi uh, lepas tu akan dapat uh, Mudariknya mudhariatnya yafilu iaitu adalah uh, yasbiru ya yafilu yasbiru nah cuba tengok dalam dia punya 1.1 ni juga dia punya amar ya Am amar ni maksudnya apa tuan-tuan amar ni maksudnya adalah Uh, perintah ya, amar ma'ruf perintah uh, jadi nak sebut bersabarlah ya uh, ni saya hmm. ada peralat sikit dia ifil ni uh, dia bukan iqil ifil bila sebut ifil ini bunyi bila sebut ifil kita masukkan pada kalimah kita dapat apa ifil akan dapat is isbir ya yeah? ifil isbir jadi tolong tanda dulu siap-siap 1.1 -siap. uh, Satu fa'ala sabara mudhari'nya yafilu yasbiru dia punya amarnya adalah if'i isbir okey lagi satu saya nak uh, remind pada ibu-ibu ayah-ayah ya yeah? perkataan sabara perkataan sabara dengan dia punya perubahan-perubahan dia tak kilah perubahan tu madhi ke mudhari' ke ataupun amar ke uh, kebiasaannya, kebanyakannya, tuan-tuan akan nampak perkataan Sabaron, ni dia akan berganding ni eh? perkataan sabara dia akan berganding dengan satu harof jar ni satu harof jar yang mana harof jar tu adalah harof jar ala tuan-tuan perasan tak kalau kita ni baca ayat al-Quran kita berjumpa dengan perkataan sabara contohnya dan perubahan-perubahan dia misalnya pastinya kita akan nampak perkataan tu berdekatan dengan kalimah tu ada satu harf jar ala atas ataupun ke atas umpama sabara ala isbir ala contoh ada satu ayat Allah sebut isbir ala ma asabak bersabarlah atas apa jua yang menimpa kamu jaranglah tuan-tuan jumpa sabara ada fi sabara ada bi jarang dalam sepuluh, Sembilan ala, satu kot mungkin fi ke, itu maksud saya. Dalam bahasa itu kita sebut sebagai uh, collocation, musahabah Macam Melayu, perkataan hujan dikolokasikan dengan lebat. Tuan-tuan pernah dengar tak hujan berat? Hujan banyak. Kita janggal sebab kita se native speaker, kita tak pernah dengar. Hujan lebat, ya. Hujan banyak, hujan berat, tak ada itu namanya collocation. Kolokasi. Pergi ke, pulang dari. Arab sabara, perubahan-perubahan mesti Allah. So, nak bina ayat sabara dengan apa-apa, apa-apa word perubahan dia dan ada Allah. Okey. Uh, itu bukan fokus saya yang kita nak cerita dengan tuan-tuan pada hari ini, ya. Yang kita nak cerita ya adalah sebenarnya uh, perkataan sobaro tu ya, eh, ataupun kalimah sobaro eh, Ustaz tadi kata tak nak bincang yang sobaro. Lepas tu pula bincang yang sobaro ni apa maksud dia. Saya nak tuan-tuan fikir kejap. Ya. Contohlah tuan-tuan eh, jumpa perkataan sobaro ya, eh, dengan perubahan-perubahan dia dalam mana-mana ayat Al-Quran. Satu makna kita nak bincang daripada sudut makna. Sebab asyuti dia fokus tentang makna. Dia kata apa? perkataan sabarani dengan perubahan-perubahan dia dalam ayat Quran kalau tuan-tuan tanya punlah yang mungkin tak pernah belajar bahasa Arab dia akan nampak makna apa dia mesti akan nampak makna yang makna yang baik betul maksudnya makna yang positif satu perbuatan ataupun perlakuan yang yang baik ya sabarani cakap Melayulah ya sabar ya ataupun kita kata ya Uh, tetap ya ataupun kita kata tahan uh, ya semua macam tu ya sabara kita pergi mana-mana tempat dalam al-Quran dia punya perubahan maknanya oh satu perbuatan yang baik masuk yang baik tapi tapi Asyuti kata al-Quran bukan semua perkataan sabara dia merujuk kepada satu perlakuan yang baik bukan Aa, apa maksud dia tu? Perkataan sabara dengan perubahan dia dalam bahasa Al-Quran bukan semuanya merujuk kepada apa yang macam yang kita faham. Bukan. Aa, jadi tuan-tuan dapat jelas tak? Contoh, tuan-tuan tengok perkataan sabara kan, kita mesti eh, ni maksudnya baiklah aku Eh? Sabar, azam, tetap. Dalam Al-Quran, bukan semua perkataan sabara Maknanya, makna yang baik, pelakuan yang baik, bersabar, tahan tetap, ada maksud yang baik. Bukan. Uh, ini yang disebut oleh asyuti. Macam mana pula perkataan sabaroh, yang kita faham sama ni sabar. Tapi dalam Quran, dia punya maknanya, makna yang tak baik ustaz. Dia punya maknanya, makna yang bertentangan. Satu perbuatan yang tercela. Sabar eh. Sobar, sobaro, tuan-tuan baca kalimah sobaro dalam beberapa tempat nanti. Tapi itu adalah satu perbuatan yang tercela. Apa pula maksudnya kan? Itu ada main dengan apa? Dengan maknalah dengan konotasi perkataan tu. Okey. Apa yang disebut oleh Asyuti? Perkataan sobaro ada mempunyai makna yang negatif. Ya? Kalimah sobaro dengan perubahan dia ada mempunyai konotasi yang negatif Merujuk kepada satu pelakuan yang buruk, satu pelakuan yang al-khuluq, al-mazmum, satu perbuatan yang negatif. Okey, Ada dalam dua ayat, tuan-tuan tanda dulu, eh? dia punya ayat. Satu ada pada uh, 42 uh, dalam surah uh, Fatir, kalau tak silap, uh, Al-Furqan, maaf, 42 Al-Furqan. Lagi satu ada dalam ayat 6 surah Sad. supaya apa? Mesti tuan-tuan akan terfikir, ya? Kita jumpa dengan perkataan sabar dengan perubahan dia, first makna dia mesti kita anggap dia punya maksud tu masuk yang baik. Satu perbuatan yang baik. Betul tak? Tapi Quran bukan semua kalimah sabar seperti itu. Nah, itu maksud asyuti ada beberapa perkataan sobaro dengan perubahan dia tapi maknanya makna yang sebaliknya perbuatan yang negatif konotasi yang negatif maksud yang buruk perbuatan yang keji khuluqun mazmumun ini okay, kita tengok contohnya apa ayat 42 dalam surah al-furqan bismillahirrahmanirrahim Inka la yudilluna an alihatina lawla an sabarna alaiha. Baik, kita bincang sedikit. Uh, sambil sambil kita bincang dalam ayat ni ada kalimah sobaroi eh, yang word sobarna ni dan tuan-tuan tahulah ni, kalimah yang sobarna ni dia punya akarnya adalah soba sobaro tapi dia ada na kat ujung ingat tak uh, kalau ada tambahan na kat ujung ni maksudnya apa bermaksud perkataan tu dia adalah satu fi'il, satu kata kerja yang ma yang madhi ma ya, yang past tense. Telah. Ada dhamir apa dalam dia? Ada dhamir na nahnu, kami. So kita nak tahulah kan siap kami ni ustaz. Ah ha, mungkinlah maksudnya baiklah kot ya. Sabarna baiklah maksud ni. Perbuatan yang baik. Baiklah ustaz. So apa point kita nak bincang? Tuan-tuan akan nampak inilah kehalusan kalimah Al-Quran. kehalusan kalimah Al-Quran. Baik. Kita tak mahu bincang melirik sangat. Waktu pun tak banyak. Fokus yang di awal dulu. Okey. Di awal ni ada in. Okay. In ni. Orang faham in ni. Dia adalah biasanya jazam. Jazam dua. Ya, dia punya maksudnya biasanya adalah jika. Ataupun sekiranya. Tapi kan kalau tuan-tuan dan puan-puan perhatikan terjemahan ini dia punya maksudnya adalah sesungguhnya ha. macam pelik jugalah dia macam kita kata pelik juga sebab biasa ini dia jazam dua jika ataupun sekiranya macam tu tapi in di sini dia punya maksudnya adalah sesungguhnya jadi bila sebenarnya in ini dia adalah uh, uh, kalau diterjemahkan sesungguhnya Sebenarnya in ini pada asalnya adalah inna. Ha, ya, adalah inna. Macam mana pula kata yang kata into pada asalnya adalah inna. Okey, pegang in kat sini. Dia bukan jazam dua, dia bukan maksudnya jika ke ataupun sekiranya ke, bukan. Dia punya maknanya adalah uh, sesungguhnya uh, dan dia sebenarnya adalah asalnya adalah inna. Jadi nama sebenarnya in ini ya adalah sebenarnya dia taukid dia harof taukid penegasan penegasan yang jenis harof taukid yang jenis ringan mukhaffaf ya pelik juga biasanya ustaz kalau yang sesungguhnya ya kalau yang sesungguhnya biasanya inna ana ada sabdu ini in itu yang tentu kena tanda tengok betul-betul in tu dia bukan jazam tu sesungguhnya sebab dia taukid yang versi ringan. Mughafaf ni maksudnya ringan. In tu versi yang ringan daripada inna. Jadi tak peliklah kadang-kadang kalau tuan-tuan baca in maksudnya sesungguhnya. Boleh ya? Okey. Kemudiannya ada perkataan kada. Okey, kada ni nanti tuan-tuan kena tunggu. Ada satu yeah. minggu kita akan bincang tentang kada ni uh, sepenuhnya. Mudah kata ya kada ni dia punya maksudnya adalah uh, hampir uh, apa kita kata uh, almost lah hampir uh, dia ada dia punya adik beradik uh, dia ada satu tajuk dia letak dalam tajuk afal muqarabah fail -fa yang beri, yang memberi maksud hampir dalam tu ada kada dan adik beradik dia ada kada ada ausyaka ada ihlaulaka semua tu dia punya maksud almost hampir contoh tuan-tuan abu ayat saya hampir berjaya. Kada ya uh, kada an anjah contohnya lah ya ataupun kit tu an anjah contoh dia. Dia akan gunakan Kada memberi makna hampir. Itu tak berapa penting sangat. Okey, fokus pada yang berikut. Layudil Luna. Okey lah Layudil Luna. Okey. Kalau boleh tuan-tuan uh, off mic dulu ya takut sebab sebab saya tak ada guna mic ni. Jadi mungkin suara tergelam timbul. Jadi tuan-tuan cuba off dulu mic supaya boleh jelas sikit suara saya. Okey, baik. Di sini saya sambung, la yudil luna ada dua kat sini. Killa okay, dan juga yudil luna. Okey, kat sini tuan-tuan kena fikir yang yang had yang lam kita belajar, lam ni dia banyakkan adalah yang jar yang untuk. Kalau yang la jar untuk tu dia kena membaris bawah kan. Kalau yang lam yang nasok agar supaya dia kena membaris atas kan. Kalimah yudiluna ni, la yudiluna tu jadi tiga. Satu la, yang kedua apa? Yang kedua adalah yudilu. Yang kedua adalah yudil yudilu, okey. Yang ketiga tu adalah adalah yang yang na tu, okey. Jadi tiga lah kat situ. Baik. Okey. Jadi bila kita dah uh, bincang dengan tuan-tuan ni -tuan, uh, seperti itu, okay, jadi yang perlu ya, yang uh, okay, kejap, yang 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 perlu kita ketengahkan ataupun yang perlu kita uh, fokuskan ya, adalah sebenarnya uh, what you are like. La. Okay. lah kat sini agak-agaklah apa? Uh, kalau yang lajar la jazam la nasob, dia akan affect you dilun betul tak kalau yang lam yang jar dia kena baris bawah la jazam dia kena you dilu tu baris mati la yang nasob, dia kena baca you ini lam apa ini lam yang dia macam in tu lam yang macam yang dua-duanya dia dua-duanya lebih kepada dia taukid untuk penegasan uh, ya untuk penegasan jadi maksudnya adalah uh, ya hampir ya, uh, sesungguhnya ya, uh, ya uh, hampir saja ya benar-benar ataupun pasti ataupun <coughs> uh, pastilah ya ataupun benar-benar okey kemudian ada kalimah apa kemudian ada kalimah yudil ya ada kalimah yudil yudil ni hmm. yang kita biasa dengar dhalin betul Uh, sesat dhalin jadi kalimah yudilu ni kalau tuan-tuan uh, perhatikan ni ya, ada anita ya ya kemudian ada dhamma ya maksudnya dia fa'il apa ni dia fa'il uh, ada fa'il mudhari ya present future tense ya sedang akan ada dhamir huwa okey apa dia punya kata akar kata akar dalam kamus kalau nak cari apa adallah adallah kenapa adallah Nanti tuan-tuan tengok dalam nota kisah dia tulis sikit lah. Al-Dhullah. Adma dengan kan. Ya? Dia bukan Dhullah. Dia bukan al Sebab mudah kata Mudhariq ni awalnya ada Dhullah. Kita dah bagi tahu Mudhariq Yudhilu tu awal ada Dhullah. Kalau Mudhariq, dia punya awalnya ada Dhullah. Akar dia mesti empat huruf. Al-Dhullah. Alif Hamzah satu. Dhullah satu. Lam tu ha hmm. Itulah sebabnya adhallah. Kenapa adhallah? Sebab mudhari'nya awalannya dhammah. Akar ke empat. wazan 2. Adama dengan kan. Af'ala yuf'ilu. Adhalla yudilu. Af'ala yuf'ilu. Adhalla yudilu. Uh, ya, kita tak mampu nak cerita dengan tuan-tuan semua sebab kita target dalam satu jam lebih saja cukup. Jadi saya bincang umum saja. Selebihnya tuan-tuan tengok pada nota ya untuk untuk uh, rujukan. Kalau kurang jelas nanti boleh PM, boleh WhatsApp, boleh Telegram message. Ada nombor saya dalam grup tu. Okey, baik. Uh, hampir benar-benar ya, ada dia ya. dia dia ya, dia. Dia ni siapa? Nanti kita akan bincang. Menyesatkan, ya, menyesatkan. dia hampir menyesatkan ini saya padam. Ah uh, ni tak penuh sangat ni. Okay. dia hampir menyesatkan. <coughs> menyesatkan. Menyesatkan. Menyesatkan siapa? Menyesatkan kami. kami. Kat sini, tuan-tuan lengkapkanlah. Kat sini kita lengkapkan. Dia ada fa'il kan, yudilu kan. Yudilu ni maksudnya apa? Menyesatkan. Siapa? Siapa yang menyesatkan? Lepas tu apa? menyesatkan, menyesatkan apa kan? Jadi kalau siapa ni, siapa yang itu, siapa yang makan, siapa yang mendengar, siapa yang melakukan perbuatan tu, itu Arab sebut apa? itu Arab sebut fa'il, ya, pelaku. Pelaku. Pelaku ni caranya macam mana? Dia sama ada isim yang hujungnya marfu yang dhammah. Kalau tak ada domer yang tersembunyi. Tuan-tuan tengok. Dalam ayat ini, dia ada tak isim yang domah sampai hujung tak ada? Betul tak? Bila tak ada, kita ambil failnya apa? Siapa yang menyesatkan kita pun dah fahamkan. Siapa tu adalah okay. domer yang domer yang tersembunyi. Yang ada dalam yudilu. Domer yang tersembunyi yang ada dalam yudilu ini adalah domer Kuah dia ni maka dia ni adalah pelaku dia okey dia ni siapa tunggu menyesatkan apa menyesatkan siapa jelas ya? menyesatkan apa menyesatkan siapa ni ini berkaitan dengan ini berkaitan dengan uh, objek ya, kita panggil objek lah sebut maful Mafulumbi. bi biasa mafulumbi ni dia punya bentuk ni macam mana dia punya bentuknya adalah ya, dia isim yang Isim yang mansub yang fathah. Tapi tuan-tuan tengok. Tuan-tuan pun dah tahu. Pelaku dia. Fa'il dia untuk perbuatan menyesatkan. huwa dia. Menyesatkan siapa. Kita pun dah faham. Tapi ada tak maflumbi berbentuk isim yang mansub fathah? Sampai hujung. Tak ada. Betul tak? Jadi bentuk yang kedua apa? Bentuk yang kedua. Adalah. Domer, ya, Domer yang. Yang melekat. Yang bersambung. Dengan faham dengan fiil kat situ nampak tak ada tak apa-apa bentuk dhamir yang tuan-tuan nampak yang melekat dengan fiil kita cuma nampak dhamir yang tafsil yang nani na betul ah uh, yang nani na jadi menyesatkan siapa menyesatkan kami kami ni siapa kami ni tuan-tuan adalah kami yang na yang sama melekat pada ahli dia begitu uh, begitu kabur tuan-tuan nak fahamkan wa tu siapa na tu siapa pada yudiluna na nah, tu adalah na yang kami yang ada pada hujung uh, lihatina na nah, faham na tu apa kena faham juga apa maksud uh, lihati apa erti uh, lihati kat situ baik sebelum tu sebelum kita uh, bincang dengan lebih uh, ke depan okey jadi na kat sini bentuk dhamir yang melekat dengan fi'il betul tak na yang ada pada yudiluna tandakan dia ni fa'il pelaku kami ni objek tuan-tuan jadikan sebagai aktiviti sebab kita dah masuk sesi 89 sepatutnya tuan-tuan dah boleh cuba-cuba sendiri kan ambil satu ayat qul huwallahu ahad qul tu fil amar huwa tu ya dhamir mubtada kalimah Allah tu khabar contohnya kan ahad tu khabar yang kedua contohnya Kul ada fa'il dia, MBJ dia bentuk ayat, objek dia bentuk ayat, wallah wahad, semua dah pernah belajar. Jadi sebolehnya, sebolehnya kita, kita cubalah. Kita cuba um, memahamkan uh, berdasarkan tajuk-tajuk uh, yang kita dah belajar. Okey, baik. Okey. Kemudian, ya, kemudian, yang saya nak sambung dengan tuan-tuan ya, di sini adalah sebenarnya uh, bila kita bincang begitu yang hat yang ni saya padam ya, kita padam dah bincang dengan tuan-tuan cuma tadi kan mesti orang tertanya siapa dia tu ustaz yang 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 yang, yang hat yang kata menyesatkan tu kan menyesatkan menyesatkan siapa uh, kan mesti kita uh, dah ada jawapan tapi jawapannya tu tuan-tuan tak boleh ambil macam tu kena faham dulu apa sebenarnya uh, siapa sebenarnya entiti entiti yang terlibat dalam perbuatan tu. Nak faham enggak ni kan? Pelatuan kena faham dulu apa maksud alihan ni. <coughs> apa makna alihan di situ? Baik. Jadi kalimah alihan ni kalau kita uh, perhatikan word alihan ni dia tulis alihah begini eh? tapi dalam uh, kamus ya eh? jangan pelik kita akan nampak dia tulis samza alif ni macam yang ombak begini alia ke okay, alia okey alia ni tuan-tuan kena faham dia ya, dia kita hmm. akan maksudnya dia apa dia muannas okey dia perempuan muannas dan dia ni jamak ya dan dia ni jamak meskipun dia jamak taksir ya meskipun dia jamak taksir ya meskipun dia jamak taksir contohnya kan meskipun dia jamak taksir untuk benda tapi kan kalau tuan-tuan nak cerita nak gunakan domir berkenaan dengan alia nak gunakan isim mausul nak gunakan isim isyarah nak gunakan domir apa-apa isim mausul apa-apa isim isyarah apa-apa domir yang berkenaan ya yang berkenaan dengan uh, taksir yang benda ni taksir yang benda maka isim isyarah ya isim mausul domir tu dia mesti bentuk muannas yang perempuan satu mufrad. Uh, jelas tak? Maksud saya kalau contoh tuan-tuan nampak kat sini alia ni dia jamak dia banyak dot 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 tapi nak cerita tentang alia ni nak gunakan domain nak gunakan isi isyarah mesti bentuk muannas perempuan juga tapi satu mufrad apa buktinya tersebab kat hujung ni ada menimpil ha ada menimpil apa ada menimpil ha kat ujung ni nampak tak ah ada ada menimpil ha diu ada menimpil ha yang ada di yang ada di hujung ni sebenarnya ha ni dia kembali kepada apa dia kembali kepada alihatu tu Aa, saya cerita yang penting saja tuan-tuan yang selebih itu mohon ibu-ibu ayah ayah satu tengok nota kedua saya alu-alukan nanti boleh message boleh tanya nanti saya hantar voice note dia uh, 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 jawapan kalau ada soalan berkenaan bahasa al-Quran kalau boleh tuan-tuan punya soalan tu berkenaan dengan bahasa al-Quran ah uh, sebab ada yang Wasip saya berkenaan dengan soalan lain uh, jadi uh, boleh jawab cuma se sebaiknya tuan-tuan tanya berkenaan bahasa Arab al-Quran itu yang sebaiknya lah. okey baik jadi saya sambung kat sini. Itu sebab tuan-tuan nampak tak? Allah nak cerita tentang alia tu, alia tu muannas ta. Jamak banyak jamak taksir. Tapi dia gunakan ha. Kan ha kan kita faham kat ujung ni. Kan ha ni kan dia dhamirkan, dia bentuk muannas ya, dia macam ya. lepas tu dia itu adalah satu kan mufrad. Sebab memang begitu. Apa yang memang begitu tu? Kalau nak cerita tentang eh, kalau nak cerita tentang satu yang jamak taksir yang benda macam aliha ya? macam aliha jadi dia punya isim isyara. dia punya dhamir dia punya isim mausul wajib dalam form yang muannas juga tapi mufrad satu wajib okey itu dah clear dah ya alaiha tu ke atas ni alai tu ala harf jar ke atas hatunya ke atas ni aliha ni apa aliha ni jamak daripada ilah ilah tuan-tuan faham tuhan kan tapi nama tapi maksud lainnya juga apa sembahan ah sembahan satu sembahan ilah dua ilahani ilah ni lain sembahan yang banyak maksudnya apa berhala-berhalalah alihani sembahan-sembahan berhala-berhala ah itu cara dia alihani apa sembahan-sembahan ataupun berhala-berhala-berhala. -berha, ya, sembahan-sembahan ataupun berhala-berhala-berhala ni berhala, -berha, berhala, -berhala. Ya, saya tanda kat sini. Alia ni sembahan-sembahan. Okey, sembahan-sembahan uh, ataupun kita boleh kata berhala-berhala kita ya, berhala-berhala kami. Jadi tuan-tuan agak Kami kat sini sembahan-sembahan kami ni, kami kat sini siap tentulah orang-orang yang ka orang-orang yang kafir maka nak yang ada hujung alia tu kami tu adalah na yang sama dengan hujung yudilu tu maka dua-duanya tu, ni dua-duanya ya adalah dua ya dua-duanya adalah merujuk kepada apa merujuk kepada golongan ataupun orang-orang yang orang-orang ka, yang kafir ah nampak tak orang-orang ya, yang kafir apa dia sebab tuan-tuan nampak ada na hujung yudilu ada nampak na yang sama hujung alihah. na tahu na tu tengok alia alianikan ni kan sembahan-sembahan berhala-bala berhala-bala kami maksudnya kami hujung alia dan kami hujung yudilu tu adalah orang-orang kafir maka huwa tu ya huwa dia tu ya huwa dia yang ada dalam yudilu tu dia merujuk kepada apa ini dia merujuk kepada nabi Muhammad maksudnya ini fitnah ataupun dawaan orang kafir Allah ciitalah Allah cerita tuan-tuan ya Allah cerita pada kita bahawa orang kafir tu dia kata ya sesungguhnya ya benar-benar ataupun sesungguhnya hampir benar-benar dia Muhammad itu hampir benar-benar menyesatkan kami daripada berhala-berhala kami. Maksudnya apa? Orang-orang kan menyembah berhala. Nabi Muhammad kan menghalang orang kafir daripada menyembah berhala. Nabi Muhammad kan menyuruh kepada tauhid, menyuruh kepada meninggalkan berhala. Tetapi tuan-tuan, pelakuan meninggalkan berhala tu orang kafir tu ingat pelak meninggalkan berhala tu adalah satu bentuk kesesatan. Jadi itu yang dia kata itu yang mereka golongan kafir tu kata Nabi Muhammad tu bila Nabi suruh tinggalkan bahala menyembah Allah Subhanahu Wa Taala jangan tinggal apa jangan sembah bahala mereka anggap itu satu bentuk kesatan jadi itu yang mereka kata Allah cipta, mereka kata bahawa Nabi Muhammad itu hampir saja menyesatkan kami padahal benda tu betul apa tak itu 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 dia punya maksud okey tapi belum masuk dia punya main issue. Main issue ni adalah laula an sabarna alaiha. Tuan-tuan cuba tengoknya. Laula ni dia punya maksudnya adalah kalaulah tidak ataupun sekiranya tidak. sekiranya uh, tidak ataupun kalaulah uh, tidak. Baik, saya terjemah kat sini. Okey, sekiranya tidak. Okey, sekiranya tidak. Okey, yang laula sabarna ni, laula an sabarna ni dia ada pada yang bahagian bawah ni saya letak, saya dah letak kat bawah. Okey. Laula an an sabarna alaiha. Okey, alright. Jadi di sini kalau tuan-tuan uh, perhatikan ni, yang laula ni dia ada nama dia lah. dia punya nama tu imtina il wujud. Okey. Uh, nanti kita boleh bincang bahagian laula ni sebab dia ada melibatkan uh, satu tajuk khasnya yang membincangkan tentang laula saja dia ada letak dalam satu bab khusus nanti tu kita boleh a fokuskanlah dalam a muhadarah yang yang akan datang. Laulah laula ni tambahkan ni jika tidak ataupun sekiranya tidak. Okey. An sabarna ya. An ansabanna alayha. Biasa an ni kalau yang ikut kelas kita ya, biasa an ni dia arah nasab. Kalau tuan-tuan ingat biasanya ya an yang nasab ni dia akan masuk dengan mudhari. biasa kalau tuan-tuan tengoklah yang mana-mana ayat al-Quran. Yang mana-mana contoh al-Quran kebanyakan ni ya, an lepasnya fi'il mudhari. Biasanya macam tu. Tapi sekarang ni dia situasinya berbeza sebab sabarna ni dia ada nah tadi kan. Kita dah bincang dia bukan fi'il mudhari, dia fi'il apa? Tambahan nah di ujung <coughs> dia melibatkan fi'il yang dia melibatkan fi'il madhi. Okey dia melibatkan fi'il madhi ya. Jadi kat sini ya, bila kita kata dia melibatkan fi'il madhi ya, bermaksud di dalamnya itu ada melibatkan dhamirna ada melibatkan dhamir nanu. Nanu ni siapa? Nanu ni kami lah. Kami yang golongan yang kafir tadi tu. Tuan-tuan cam kan? Sebab tadi kita kata yang na hujung yudiluna, na hujung aliyah itu orang-orang kafir sebab ada sembahan sembahan kami. tak kalah pula golongan lain, golongan kafir lah. Mereka katanya, hampir saja sesungguhnya, hampir saja dia Muhammad tu benar-benar menyesatkan kami daripada berhala. Maksudnya, Nabi suruh mereka tinggalkan berhala. Mereka anggap itu satu bentuk kesatan. Itu yang mereka dakwa Nabi itu menyesatkan mereka daripada berhala. Laulah. Ini ya, laulah sekiranya tidak ataupun sekiranya uh, tidak ataupun jika uh, tidak ya kami kami apa sabarna bersabar ya bersabar bersabar kat sini kita boleh faham maksudnya apa maksudnya adalah uh, apa kita kata tahanlah ya tahan bersabar ni maksudnya tahan ataupun tetap tahan ataupun tetap tetap kepada apa tahan ataupun tetap alaiha. Tadi alaiha tadi maksudnya apa? Ke atas, ke atas apa tadi? Ke atasnya yang ber, yang berhala-berhala tu. Tuan-tuan nampak tak? Kalau tak bincang, kalau ayat tu kita tak bincang, kita akan nampak apa? Oh, kalimah sobana ni Ustaz, ya, word yang sobana ni, dia punya akarnya, ya, kita kata dia punya akarnya adalah sobara, jadi mungkinlah maksud yang sabana ni dia memberi maksud yang baiklah kan perbuatan dia bersabar tahan tetap kuat dia, pelakuan yang terpujilah tapi adakah di sini sekarang kalimah sabarna tu tuan tuan boleh kata dia satu bentuk perbuatan yang terpuji tak nampak tak warna perkataan sabara tu dia sudah mula ada warna-warni konotasi perkataan tu kalau tak bincang tuan-tuan baca ayat ya in la yudilluna an aliyatina laula an sabarna 'alaiha mungkin orang akan nampak orang-orang akan nampak oh kalimah sabar ni madhi ada nanu kami bersabar dia perbuatan yang baiklah ha, ternyata apa ternyata bukan sebab tuan-tuan nampak tak kat sini ini ucapan orang kafir tu kan ucapan golongan yang kafir tu yang mereka kata Nabi Muhammad hampir saja menyesatkan kita eh, kalaulah tidak kita ni bersabar ataupun kita ni tetap uh, bertahan ataupun kalau kita ni bersabar uh, sekiranya tidak kita ni bersabar sekiranya tidak kita ni tetap bertahan menyembah berada berada itu ataupun sembahan-sembahan itu nanti tuan-tuan akan nampak lepas dia terjemahkan sobana ni kan kami bersabar ni lepas dia terjemahkan sobana tu kami bersabar tu dia akan terjemahkan ada tambahan sekiranya tidak kami ini bersabar menyembah berhala-berhala tu saya tunjukkan dalam ayat 42 al-furqan maksudnya apa kat sini bukan sabanna yang kita faham kami bersabar kami bertahan kami tetap perbuatan yang baik tuan-tuan apa -tuan tak itu yang kita kena jelas kat situ maksudnya Quran ni Quran ni tuan-tuan penggunaan perkataannya lebih khas lebih khusus. Kalau tuan-tuan tanya saya kan. Ustaz, okey kita faham maksudnya kat sini yang hendak diceritakan adalah kata sabara tu, kata sobarna itu adalah perbuatan yang uh, bersabar tetap bertahan tapi tetap bertahan bersabar tu perbuatan yang buruk sebabnya bersabar ataupun tetap bertahan menyebab bahala-bahala. Maka kalimat sabara tu perbuatan yang Buruk di sini uh, Dan juga dia Ada makna yang negatif Dalam bahasa yang biasa Kalau tuan-tuan tanya kan Tuan-tuan tanya Tuan-tuan uh, uh, tanya orang Arab Umum kan Tanya mereka Masuk sabara tu Mereka faham sabara tu Macam yang kita faham Sobara lah Maksudnya perbuatan yang Yang baik ya? uh, Bersabar Tetap tahan Satu ahlak yang terpuji Ini khusus dalam penggunaan alam hmm itu yang asyuti sebut apa kalimah sabara hadhihi kalimah sabara min khawas isti'mal quran perkataan sabara ni ada warna-warni macam-macam maknanya kan yang kita mungkin tak terbayang pada awal kita mungkin terbayang okey sabara sabar dia punya ni baik bukan semua bukan semua macam tu contoh sekarang itulah maksudnya apa quran ni penggunaan perkataannya jauh lebih khusus bahasa Arab yang umum atau bahasa yang moden Arab dia ada bahasa uh, kata bahasa dia ya yeah, tetapi kita kata kalau bahasa yang ya yeah, yeah, kita kata kalau bahasa yang uh, ya yeah, kita kata bahasa yang uh, Arab Al-Quran bahasa Al-Quran penggunaan perkataannya jauh lebih jauh lebih khusus sebab tuan-tuan akan nampak kita boleh kata alwanlah warna-warni maksud dan uh, hmm. kita kata makna perkataan sobara saya tunjukkan sekarang dalam ayat 42 dalam surah al-furqan tuan-tuan perhatikannya ini saya tutup kejap yang ni kejap dia apa uh, lag ni tolong tengok balik tuan-tuan tandakan tadi 42 Al-Furqan dengan enam sod. Paling penting kena nampak. O oh. Rupanya Ustaz kata Sobara ni ada ala kan Ini tu sebab ada ala tu Ada alaiha tu nampak tak Bila Sobara Dan perubahan ni mesti ada ala Kebanyakan macam tu lah Tuan-tuan boleh tengok Jaranglah Dia kita jumpa dengan Arab jar Terlalu jarang Terlalu Jarang saat kita jumpa dia ada melibatkan harap jar yang, yang lain. Baik. Saya tunjukkan kejap kat sini. Tuan-tuan beri waktu. Ya? Kita tinggal lagi satu contoh saya paparkan kejap kat sini sebab uh, nak tunjuk tadi kan 42 al 42 al furqan ya 42 al furqan rupanya dia punya penerangannya macam tu perkataan sabara tapi dia punya makna makna yang negatif pelakuan yang keji sebab bersabar bersabar iaitu tetap bertahan tetap ataupun bertahan menyembah berhala. Itu bukan uh, perbuatan yang baik tapi gunanya pekat, uh, tapi digunakan kata sabara. Yang kebanyakannya memang sabara tu maksudnya baiklah. Perbuatan yang terpuji. Jadi kat situ tuan tuan boleh nampak khususnya bahasa al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala mempelbagaikan perkataan sabara tu dengan makna-makna yang tertentu yang saling berlawanan sebenarnya. Ah, tu. Hanya ada dalam Al-Quran. Kalau tuan-tuan tanya orang Arab, macam mana kita faham sabara kan? Mereka faham macam tu. Satu makna je. Baik. Sabar, tetap, azam. Pada pekat senam pun bersabar. Kan bersabar. Tapi, word sabara tu, tadi kita tengok sabara tu, dalam konteks sabar menyembah berhala. Ini kekuatan yang keji. Ada golongan kafir. Ya, ada dawaan Nabi tu menyesatkan mereka ya kalau tidak mereka ni bersabar tetap bertahan menyembah berhala alaiha ada ha alia tu jadi itu bukan lagi seperti mana yang ibu-ibu ayah-ayah gambarkan itu yang penting sebenarnya ha. saat so, kita bincang bahasa al-Quran jadi tuan-tuan fokus pada bahasa al-Quran ini dia punya ayat kan saya zoomkan sikit sebab kita waktu ni cukup-cukup uh, je kita okay, tuan-tuan kat sini Okay. Uh, sesungguhnya hampirnya ni a uh, ni dia punya ayat kada tu kan kenapa okay. tak sesungguhnya in dia bukan jika sesungguhnya tu in tu sebab in tu asalnya inna hampirlah ya hampirlah kada la yudhilluna ya ia betul-betul betul-betul menyesatkan kita dari sembahan-sembahan kita an alihatina seandainya ya laula ya, seandainya tidak ya sabar nak kami ni bersabar kenapa tak ada sabar tapi ni bukan sabar perbuatan yang yang baik sabar apa sabar menyembah ya eh? tetap ataupun tahan ataupun sabar menyembah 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 berhala tu menyembahnya menyembah berhala-berhala tu menyembah sembahan-sembahan tu maksudnya orang kafir tu, tuan, tuan mereka dakwalah mereka kata ya, Nabi Muhammad ni ya, sesungguhnya Nabi Muhammad benar-benar ya, -benar eh, hampir menyesatkan kami daripada berhala bahala Ini eh, sekiranya kami ini eh, sekiranya tidak. Kami ini bersabar, kami ini bertahan. Kami ini tetap menyembah berhala. Ha, maksudnya kita boleh faham perkataan sabarna tu, sabar ni tuan-tuan. Dia bukan satu perbuatan yang yang baik, yang terpuji. Dia ada maksud yang negatif sebab Bersabar menyembah sembahan-sembahan tu. Itu maksud saya yang kita nak cerita ni. Okey, baik itu. Contoh dia kan. Mungkin tuan-tuan pernah dengar ataupun mungkin yeah. pertama kali dengar perkataan itu. Sebab saya yakin kalau tuan-tuan tanya pun pada orang ya, yang mungkin pertama kali belajar bahasa Arab, dia akan nampak sobaron kita pula. Ya. Semua nampak maksudnya baik. Tapi bukan sekarang. Kalimah sabar tu bukan sabar yang sabar pada perbuatan yang baik. Dia bukan perbuatan yang baik. Lah mudah kata sebab dia bersabar tetap bertahan menyembah bersembahan-sembahan itu perbuatan yang keji baik kita pindah pada contoh yang kedua saya mungkin ambil waktu tuan-tuan kita paling lewat pun 6.15 ke ya macam tulah saya cuba uh, optimumkan waktu okey yang hat yang kedua ni tuan-tuan tengok uh, okey kita bincang sedikit wan talaqal mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum nampak tak ada tak kalimah sabaro akal dia? Nampak tak dekat-dekat sabaro tu ada Allah? Nampak tak ada kaitan dengan alia sembahan-sembahan? At first, at first, pertama, kalau tak bincang, mungkin tuan-tuan akan nampak is biru kat sini kan? Dia punya maksudnya macam yang kita, mana yang story type, mana yang baik. Betul tak? Kalau tak bincang ayat, betul-betul bincang. Ah, ha, itu yang kita kena fikir. Tuan-tuan kena fahamkan apa Uh, isu utama yang kita fokus kali ini. Oh, perkataan sabaroh ni ustaz, 1.1 yasbiru isbir, dia punya makna biasa baik, bersabar, tahan tetap, tapi dalam khawas al Quran, dalam perkhususan bahasa al-Quran, hakikatnya kalimah sabaroh boleh datang dengan makna yang bertentangan yang sebaliknya. Sabaroh merujuk kepada Pelakuan yang negatif, pelakuan yang keji, pelakuan yang jahat, perlakuan yang buruk tapi kalimah sabara nampak itu yang sepatutnya tuan-tuan kena fokuskan hari ini itu benda dia dua ayat 42 al-furqan dengan 6 as berdasarkan pandangan as-suyuti al-itqan sebab tuan-tuan saya boleh katalah ni setiap minggu kita dah susun dah ada tajuk-tajuk yang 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 boleh tuan-tuan belajar kalau kita ada asas sebab kita fokus tentang bahasa al-Quran memang tak terhabis dah saya boleh jamin dengan tuan-tuan ada saja tajuk-tajuk yang baru yang memberikan kita manfaat bahasa. Ini satu satu sudut pandang yang baru. Sebab mungkin orang awam akan nampak okey. Kata sabara, okey ada maksud yang baik. Semua maksudnya baik. Eh, tak juga. Betul tak tuan-tuan? Tak juga. Tadi kita dah tunjuk ni eh? bersabar. Bersabar apa? Bersabar menyembah sembahan-sembahan. Itu buatan baik ke? Tahan. Tahan. Tetap mereka itu tahan. Tetap bersabar. Hmm. Tahan menyembah bala-bala. Ini dah lain daripada konotasi biasa untuk kata sobarah. Itulah kelembutan keindahan basal Quran. Dia punya kehalusannya. Okey baik. Saya tunjuk lagi satu kat sini. Sot ayat 6. Tuan-tuan tengok ya. Okey, kat sini ada wan talaqah. Okey, ada wa ni kita tahu dah dia dan in talaqah. In ni berdasarkan uh, in tu apa jenis dia? Ujung baris atas maksud dia mesti apa? Kataka, okey, madhi yang ada ada wa. Betul? Madhi yang ada wa. Okey. Apa dia punya wazan dia? In ni berdasarkan wazan in fa'ala. Tuan-tuan tahu kan dalam bahasa al-Quran hmm. Tuan-tuan bilik pada wazan, ada satu wazan ni, ada satu wazan Kalau guna wazan tu Terhasillah bermacam fi'il Infa'ala inkasara Terpecah Infa'ala inkalaba, berbalik Infa'ala intala hmm. uh, Kita kata Ataupun pergi Terjemahkanlah kat sini Pergi Jangan tinggalkan tuan-tuan ya? Bila sebut fi'il uh, uh, Kita kata intalaqan ni fi'il madi pergi Bila fi'il fi'il madhi, kita kena cari apa? Kita kena cari dia punya fa'il fa kan. Siapa yang pergi? Pergilah ya. Siapa yang pergi? Fa'il dia mesti bentuk apa? Biasa pertama utamakan isim yang marfu yang dhamma. Ada tak isim marfu dhamma kat situ? Tak perlu pandang jauh. Sebelahnya saja dah ada isim yang dhamma. Al-mala'u. Itu sebab al-mala'u. Tempat lain, tuan-tuan jumpa. al malaa ah. Tempat lain, al-mala'i saya yakinlah kalau tuan-tuan cuba tanya orang yang belajar bahasa Al-Quran, eh, orang yang baca quran Sampai satu masa, tuan-tuan, eh, sampai satu masa, eh, eh, dia dia akan bertanya, eh, kenapa perkataan tu dia nampak macam ada pattern. Macam sama je, Allahu, Allah, all... kenapa barisnya lain? Kenapa mesti kat ujung? Dia akan timbul soalan tu. Sebab saya dapat banyak soalan macam tu daripada orang yang dia tak pernah belajar bahasa Quran tapi dia akan tertanya. Sebab kenapa nak bantu dia untuk faham ayat. Nak bantu dia untuk mudah ingat ayat. Untuk hafal ayat. Dia nampak eh. Kalimah al-mala'u. Al-mala'u al-mala'i. Tapi biasa kat ujung itulah i'rah. E i'rah. E perubahan akhir tu. Taghir. Awakhil kalimah disebab ikhtilaf al-awamil ad-dakhila alaiha atau ikhtilaf wasaifiyah nahwiyah itu dia punya apa dia, dia punya takrif dia kan jadi tuan-tuan boleh tengok kat situ al-mala'u apa Al maksud al-mala'u al-mala'u maksudnya adalah pemimpin-pemimpin uh, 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 golongan pemimpin tapi mesti tuan-tuan dah tahu kan ni pemimpin-pemimpin yang macam mana ni ustaz ya pemimpin yang Beriman ke Yang kafir ke Sebab kita dah tahu dah Dalam ayat ni Ada beberapa perkataan Yang menampakkan jelas Siapa golongan yang terlibat Sebab tuan-tuan dah faham dah Apa fokus kita yang kita nak Daripada muhadharah hari ni Yang tuan-tuan kena nampak apa Mudah kata Warna-warni Perkataan sobaroh Warna-warni Makna kata sobaroh Dan perubahan dia Bukan macam yang kita jangka Betul tak Dia dah mula lain ini dia, tuan-tuan. Okey, okay, baik. Kita sambung sikit. Dan pergilah, ya. kita kata dan, dan pergi. Pemimpin-pemimpin minhum daripada kalangan mereka. Animshu wasbiru. Tuan-tuan cuba tengok, sama tak? Imshu, ya. Imshu dengan isbiru tu sama tak? Imshu dengan isbiru sama hmm. tak? Dia awalnya ada Hamzah wasal, ya. Dan hujungnya ada, ada waw alif. Ini lebih kepada apa? Okey, ini lebih kepada ada fi'il amar ni perintah ataupun suruhan dalam ni ada dhamir antum tuan-tuan tanda je dulu saya pesan lagi sekali ya minta tolong sangat kalau tuan-tuan betul-betul lah ni ya, betul-betul ada soalan yang berkaitan al-lughah al al-arabiyyah quraniyah tuan-tuan nak dapatkan jawapan tolong bagi tahu sebab kita memang saya nilai taala lah kita nak bantu tuan-tuan tapi soalan tolong fokus pada bahasa al-Quran saja sebab itu yang kita nak bincang. jangan tuan-tuan lekit -tuan, yang kelainlah kalau boleh. Okey dan okay. cuba dahulu kaitkan dengan yang kita dah belajar. Dah betul-betul tak dapat baru kita cuba carilah dia punya jawapan yang sebenar. Baik. Contoh ini. Imshu isbiru. Yang dua-dua amar ada antum perintah. Apa akan untuk imshu ni? Akarnya adalah masyai masyai. Tonton biasa dengar tak Arab sebutnya yalla mashil hal. Mashi. Kalau biasa dengar orang Arab mereka akan sebut mashi. Mashil an. Uh, yalla mashi. Mashi maksudnya macam okey, masha ni maksudnya macam berjalanlah, berjalan. Jadi kat sini imsu ni maksudnya berjalanlah oleh kamu semua. Pemimpin tu, hat yang pemimpin tu, al-mala'u tu, dia pergi lalu berkata ya mereka kata apa berjalanlah oleh kamu semua wasbiru dan dan bersabarlah oleh kamu semua dengar macam baik kan bersabarlah ya. bersabarlah ya. bersabarlah tetapkanlah jiwa kamu tahanlah dengar macam bagus ya ha. tapi itulah ni tuan-tuan akan nampak itulah itu sebab apa khawas istimal Quran pengkhususan ciri pengkhususan ciri pengkhususan dalam aspek penggunaan basal Quran. Umum sobaro, apa yang tuan-tuan faham sobaro, Arab pun faham macam tu. Tapi bahasa Al Quran dia lain sikit, betul tak? Itulah hebatnya bahasa Al-Quran. Bahasa Arab Al-Quran ni jauh lebih detail, jauh lebih cantik daripada bahasa yang biasa. Itulah ijaz lorawi dia. Tuan-tuan boleh nampak. Bersabarlah, dengar macam okey, bersabarlah benda yang bagus lah kan perbuatan yang uh, Terpujilah tapi apa ala alihatikum ah wal bersabar kepada apa tu tuan-tuan dengan benda-benda hmm. Alihakan alihah berhala-berhala ya sembahan-sembahan ini isbiru ni bersabarlah ni ya, kita boleh kata ya? tetaplah ataupun tahanlah ya, oleh kamu tetapkanlah ya? diri kamu Tahanlah oleh diri kamu. Bersabarlah oleh diri kamu. Bersabarlah oleh diri-diri diri kamu semua. Menyembah. Menyembah apa? Menyembah alihatikum. Sembahan-sembahan kamu. Berhala-berhala kamu. Maksudnya apa? Di sini kalimat isbiru ni Yang ibu-ibu uh, ayah tahu. Dia fail amal kalau satunya isbir. dia sabara. Bersabarlah. Eh? Bertahanlah oleh kamu. Tetaplah oleh diri kamu menyembah berhala-berhala, menyembah sembahan-sembahan, maksudnya kata isbiru kat sini, ya yeah, word isbiru kat sini, dia mempunyai maksud yang yang negatif kan? perbuatan yang buruk, perbuatan yang keji, yang makna uh, ya, yeah, uh, kita kata yang mana dia punya maknanya berbeza daripada makna biasa sobara. Ni tuan-tuan kena fokus yang tu tau hari ni. Kita bincang tu je. Kena nampak warna. Warna-warni makna perkataan sabara yang mungkin pada peringkat awal tuan-tuan tak terfikir pun benda tu tapi sebab Quran ni masya-Allah penggunaan perkataannya begitu halus dan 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 dan, dan, dan begitu menarik maksudnya apa tuan-tuan ceritaan tentang perbuatan yang buruk penceritaan tentang sifat yang buruk khuluq al-mazmum dengan penggunaan kata sabara dan perubahan yang pada kebiasaannya mempunyai konotasi yang baik. Betul tak? Itu dia punya kita punya kesimpulan kita. Ini yang tuan-tuan kena nampak. Sepatutnya. Okey. Saya sambung sikit lah ni. Tinggal sikit lagi. Kita cerita tu je dulu dengan tuan-tuan. Tak ujung ni. Inna hadalah syairah. Ni saya melerik sikit lah. Ni tuan-tuan tunggu ini. kita bincang sikit lagi. Kat sini. Ada guna inna. So ada kelah dia tanya. Ustaz. Ini dia guna inna. Kan kita belajar kan. Biasa ustaz. ya, ada inna. Ada anna. Biasa inna ni awal-awal ayat. Anna biasa tengah ujung ayat. Ini nampak macam kat tengah ke kan ujung ayat. Sepatutnya kena guna anna lah. Sesungguhnya. What you see? Apa uh, apa pandangan tuan-tuan? Sebab nampak tak? Dia guna inna ni. Kita peganglah inna biasa kat mana? Awal-awal ayat. Maknanya apa? Inna hadha la syai'un yurad ni satu. Satu ayat. Dia mula dengan inna. Apa bukti? Ustaz. Apa bukti? Inna hadza la syai'u tu satu ayat. Bukti dia apa? Kenapa kenapa sebelum inna tu ada tanda waqaf ni? Maksudnya apa? Dia nak kata wan talaqal mala'u minhum animshu wasbiru ala aliyatikum satu ayat. Inna hadza la syai'un yuratu satu ayat. Satu ada kena fikir. Sebab kita dah, sebab tuan tuan dah belajar maklumat tu. Nampak tak jadi mudah kita nak nak waqaf, naib tidak tu sebab dia gunakan inna. Ini daripada sudut penggunaan lah. Sebab tuan-tuan kena tahu. Ya? Sampai saat tahap, mesti orang tu akan terfikir. Perkataan yang dibaca, ya? Alhamdulillah, Rabbil Alamin, Ar-Rahmat, dia, dia, akan nampak, ya? perkataan tu macam lebih kurang. Tapi baris ujung beza, huruf ujung beza, ada tak main peranan ke apa ke. Jadi, itu bergantung kepada dia lah sama ada dia akan belajar ataupun dia rasa cukup dengan terjemahan tapi mesti dia akan terfikir uh, sampai satu tahap begitu kalau dia betul-betul apa uh, orang kata kerap dengan Quran lah dan dia Allah detikkan begitu tapi saya positif tuan-tuan memang itu yang akan timbul dalam orang uh, hmm. dalam orang yang dekat dengan Quran jadi kat sini digunakan inna maksudnya apa inna awal ayat maksudnya inna hadzal syai'un yurad satu ayat dia start dengan inna ada inna pemulihan ayat bila inna akan ada apa akan ada isim akan ada isim inna kan ya akan ada khabar inna yang ini nanti tuan-tuan boleh cari ya mana isim inna subjek dia mana khabar inna tolong tuan-tuan tanda. okey saya tinggalkan ada inna ada akhawat kan ada isim inna yang subjek dia ada khabar inna cerita dia apa formula nanti tolong cari itu yang pertama yang kedua Ha, tolong cari juga kenapa syai ini dia datang dhamma Syai'in ini datang dhamma syai ini in apa syai ini in something matter something la syai ini in dia dua la ni satu syai ini in satu ya ha. okey tak kala tuan-tuan nak katakan la ni dia la harf jar kalau la harf jar dia membari bawakan la Syai'in kalau yang la nasab Lepasnya ni mudhari kalau yang la jazam Lepasnya ni mudhari kita dah tahu dah la ni banyak itu sebab saya rekomenlah dengan tuan-tuan jujur saya kata bulan Ramadan ni kan why not ye ya? tuan-tuan dah uh, kongsikan tuan-tuan dah dengar ya ông kata daripada kita punya kan. cuba tuan-tuan mencuba maksudnya tuan-tuan dah dapat aplikasikan pada teks-teks yang lebih ringan ambil satu ayat inna aatainakal kafatina awal ayat tu sebab guna inna ada isim inna ada khabar inna a'tainaka ada fi'il madhi kami ada ka objek pertama ada al kafara objek yang kedua jumlah fi'liya banyak aktiviti tu banyak aktiviti kita dengan Quran tu bah, banyak tak perlu pun tuan-tuan macam kena ada pen ke pensel ke buat random je cuba sebab dah like sesi 89 kalau tuan-tuan ikut daripada sesi awal saya berkeyakinanlah ya paling tidak ibu-ibu ayah-ayah dah boleh pergi ke tahap kita tahlil, kita analisis perkataan tu dalam skala ayat yang ringan. Boleh dah, nampak sebut sedikit. Tapi kena tahanlah. lah. Mula-mula tu mungkin agak payah. Kena rujuk nota, ya, ada beberapa bab yang kita lupa. Tapi lama kelamaan, tuan-tuan jadi makin seronok nak belajar nangu sorof Al-Quran. Sebab kita di dengan Quran. Tuan-tuan nampak betapa luasnya kalimah Quran bagaimana satu perkataannya ni dengan perubahan yang biasa makna secara tagnya positif tetapi at the certain time uh, ada kita kata ba'dil ba jumal ba'dil ba ayat al-Quraniah pada sebagai ayat Quran perkata sabar itu mempunyai makna yang buruk konotasi yang negatif perlakuan yang buruk betul tak ini yang kita kena nampak kesan daripada apa kesan daripada belajar bahasa al-Quran yang tak ramai orang berminat. Ha, tak ramai tuan-tuan orang berminat belajar bahasa Al-Quran ni. Mungkin sebab kepayahan dan rasa banyak. Tapi bagi saya rugilah. Sebab tuan-tuan, sebab orang tu dah boleh baca tinggal satu step nak belajar. Hmm. Jadi yang tuan-tuan yang terpilih, yang dah ada semangat belajar tu teruskan saja. Sambung. Ha, cuba. Uh, ulang kaji sedikit, tengok nota, tengok rakaman uh, uh ulang kaji dengan kawan-kawan macam tu. Okey. Inilah apa ni? Inilah ya, sambung balik inilah apa? Inilah dia la taukid. Sesungguhnya atau benar-benar. Nanti tu atu akan nampak dia akan sebutnya. Sesungguhnya, sesungguhnya. Hadza ini ini kan ini. Ini ni apa? Ha, okey. Ini ni maksudnya apa? Ini ni maksudnya yang perbuatannya bersabar, menyembah berhala, tetap bertahan menyembah berhala. Maksudnya perbuatan-perbuatan tu Ya, perbuatan-perbuatan tu, perbuatan bersabar menyembah berhala, bertahan tetap menyembah berhala-berhala. Sesungguhnya ini, iaitu perbuatan seperti itu, ya, benar-benar, ya, benar-benar ataupun pasti suatu yurod. Tolong fikir. Last saya tanya tuan-tuan ni, last. Uh, ya, kelas pertama kita dalam bulan Ramadan, sesi 89, tuan-tuan cuba fikir. Yurod ni, yurod ni, apa jenis last saya nak cerita dengan tuan-tuan ni? -tuan, -tuan last kat sini. apa yang ada kat situ, Yurat tu. Okey. Kalimahnya, kalau tuan-tuan lihat dia ada apa? Dia ada anita. Kan, okey ada ya. Lepas tu ada apa? Lepas tu ada dhammah. Okey, dia ada dhammah. Tapi anita dia, dia dhammah. Uh, kat awal dia. jadi, dia anita. Ada dhammah kat ujung. Dia apa? Dia jenis yang mudah. Mudarik lah. Betul? Ada dhammah apa tuan-tuan? Ada dhammah huwa betul? Ada dhammah huwa nak tanyalah biasanya tuan-tuan biasanya kalau mudhari' ni kita jumpa apa biasa mudhari' dia punya awal dia tu alif nun ya ta ni alif ni, nun ni, ya nun ya dengan dia punya ta ni biasa tuan-tuan jumpa di bari apa di bari satas ni akala yaqulu istaghfara yastaghfiru biasa macam tu ini mudhari'nya awalnya dhammah kena ingat apa dia kalau awalnya dhamma dan sebelum akhir qabla al akhir fatah. tadi tuan-tuan nampak tak kalimahnya apa yuradu ya yurad yuradu ha ya yuradu yuradu ya awal dia apa dhamma kan sebelum akhir apa sebelum akhirnya alif ni lah kan tapi alif ni dia huruf sakit kita kira yang baris atas yang ra nilah sebelum akhir dia alif ni tapi alif ni huruf sakit. Jadi kita kira yang ra tu lah. Ra tu baris atas. Jadi ingat tak tuan-tuan? Mudhari anita awalnya dhamma sebelum akhir di baris atas. Mudhari apa tu? Apa namanya? Ah mudhari maj majhul. Ah ya majhul. Maksudnya apa? Tak tahu. Apa maksudnya? Pasif. Ada apa? Ada di. Tuan-tuan biasa jumpa tak yuradu? Okey. Mungkin irodah tak biasa jumpa. Mmm aroda biasa jumpa tak aroda. Man aradallahu bihadza masala. Aroda ni biasa jumpa tak? Hmm, okey mungkin jarang juga. Okey. Iroda. Iroda ni biasa. Iroda. Ini berlaku atas ketentuan dan iradah. Uh, ah irada. Iroda ni apa? Sifat 20 ada kan. Qudrah, iradah, iradah kata orang lama sifat 20 memang makanan je lah ha, kan Okey, irada tu maksudnya apa hendak betul hendak jadi irada ni apa irada ni dikehendaki nanti cuba tengok jadi Allah cerita tuan-tuan Allah cerita pemimpin-pemimpin yang kafir tu dia katalah kepada mereka punya orang-orang bawah tu ya mereka kata imshu ya berjalanlah oleh kamu semua wasbiru dan bersabarlah yang ni tetaplah bertahan tapi bertahan apa tetaplah bertahan tetaplah bersabar menyembah berhala-berhala kamu maksudnya perbuatan bersabar yang tidak baik perbuatan tahan yang buruk Inna hadza sesungguhnya ini perbuatan yang macam tu pastilahnya sesu sesuatu benar-benar sesuatu yang dikendaki mereka klaim mereka kata sabar menyembah berhala tu perbuatan yang dikendaki oleh Allah. Nanti tuan-tuan tengok. Sedangkan bukan. Ya? Sedangkan Nabi datang tuan-tuan ni, bawa kepada kita ya? agama Tauhid menyembah Allah yang Maha Esa, ya? men -men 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 mensucikan men, men, men Allah, ya? Um, tidak menyekutukan Allah dengan berhala, dengan sembah lain. Tapi orang kafir tu faham lain. Okey, tuan-tuan tengok ayat 6 surah Sa'ad Kita dah nak ujung ni, saya tunjuk last kot kat sini. Haa. Uh saya tunjuk last kat sini tolong tuan-tuan perhatikan kalau boleh akhir kita punya uh, apa uh, perkongsian dalam slide akhir ni saya nak cerita sikit kat sinilah ya dalam kita punya waktu yang terbatas ni okey ayat 6 surah sad ya tuan-tuan ingatkan tadi apa ayat ni um wan talaqal mala'u minhum tata terbayang dah intalaqatu pergi al-mala'u belajar bahasa dengan tujuan mudah nak faham ayat, dengan tujuan mudah ingat ayat, dengan tujuan mudah hafal ayat, dengan tujuan mudah tarabur ayat. Itu tujuan dia. Ah, ha, tuan-tuan fokuskan dengan tujuan tu dengan niatkan niatkan macam tu. Jadi kita uh, jadi kita jadi mudahlah kita nak belajar tu jadi kita konsisten. Sebab kita jelas apa tujuan kita belajar bahasa Quran. Tuan-tuan dah boleh baca yang teks Al-Quran dan kita nak fokus yang ayat bahasa Arab ni. Sebab ini yang kalam Allah Subhanahu Wa Taala bukan Melayu ni. Betul tak tuan-tuan? Jadi perlulah kita ada mujahadah. Tuan-tuan kena sabar, akan kena ambil waktu belajar sebab bahasa Arab ni tajuknya dia punya tajuknya begitu banyak dan begitu mencabar dan agak luas. Kalau nak betul-betul belajar. Ni ayat dia kan? kita okay, ambil terjemahan ni kaitkan dengan ayat okey dan um y okey pergilah intalaqa yang lah kat sini bukan maksudnya lah yang amar-amar tu yang amar-amar tu macam imshu ya pergilah ah uh, imshu tu pergilah amar baru adalah ya ah uh, apa lepas tu isbiru ya bersabarlah tetaplah tahanlah itu baru adalah kena beza sikitlah ya yang pergilah yang di awal ni kita ya? okay, kata pergilah had yang di awal tu intalaqa tu dia adalah tu itu sekadar tambahan bukan maksudnya pergilah tu yang lah tu di amar pergilah ni intalaqa tu madhi still madhi yang lah amar tu macam pergilah insyu ke itu amar tetaplah isbiru tu itu amar baru ada hmm. itu pun kena faham juga jangan kita tak perasan tuan-tuan eh? ha pergilah siapa pemimpin-pemimpin fa'il dia al-mala'u um, ya mereka minhum saya berkata saya berkata dalam ayat itu tak ada dia tambah maksudnya pemimpin tu pergi sabet tu mereka berkata mereka berkata apa pergilah kamu ya eh, imshu maksudnya berjalanlah kamu bergeraklah kamu wasbiru eh, ya wasbiru dan tetaplah eh, dan tetaplah ya dan dan tetaplah dan tahanlah eh, tetaplah dan tahanlah macam tu tetaplah tahanlah Tetaplah apa? ya tetaplah tahanlah maksudnya sabarlah apa tetaplah tahanlah sabarlah menyembah menyembah tuhan-tuanmu. Tuan-tuan nampak tak tuhan tuhan Maksudnya sembah sembahanlah kat situ. Berhala-berhala. Nampak tak? Tetaplah kat situ terjemahan daripada isbiru. Tetaplah tahanlah bersabarlah. Zahir perkataan, perkataan dia perlu zahir dia isbiru. Nampak positif. Tapi maknanya sebenarnya apa? Dia bukannya perbuatan yang Positif tetapi apa? Perbuatan yang Perbuatan yang kita kata uh, uh, Negatif ya? Perbuatan yang negatif Sebab ada kalimah uh, Lihai Ada kalimah Sembahan-sembahan uh, Berhala-berhala -sembahan, uh, Macam tu Okay Jadi uh, Kita uh, Apa uh, Kita boleh uh, Nampak kat situlah Sedikit dia punya Dia punya Okay Dan tuan-tuan cuba tengok kat sini Kan ada yang sesungguhnya ini. Ini saya padam kejap ni, tuan tunggu kejap. Saya punya apps ni, ah ha, dia dah tak boleh uh, share dah. Bagi waktu kejap. Ada yang saya nak cerita sikit lagi. Padam yang ni. Saya tutup dulu kot yang ni. Dia dah, apa dia, uh, dia dah hanging. Tuan, tuan perhatikan ni terjemahan uh, inna hadha, inna hadha, la, syaiun yurad sama tak macam tadi yang kita bincang awal tadi tu sama tak dengan apa yang kita fokuskan tak lain pun ya? dia kendaki ada yurad ya Di kendaki ada majuti ya uh, sesungguhnya tu inna ini tu hazla tu benar-benar taukid ah uh, cuba tengok saya buka balik kat sini tuan-tuan bagi waktu kejap ya ni saya tutup teruslah saya tutup saya buat kesimpulan terus ya kita dah hujung dan tuan-tuan <tuh> Okay, jadi kat situ itulah yang saya kira perkara yang tuan-tuan kena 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 tengok betul-betul. Itu yang paling uh, penting lah, paling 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 uh, mustahak yang kita kena uh, dapat dalam muhadarah kali ini. Sesi 59 hari ini tuan ambil kelas. Di, e, kita ambil kelas. Nak fokus. ]kan. Okey. Uh, okay, di sini saya tunjukkan kejangan tuan-tuan tadi, okey dia punya terjemahan tadi kita dah bincangkan perkataan dah kelas kita bincang saya tunjukkan balik dia punya terjemahan okey ni kan tadi ya so kat situ tuan-tuan boleh tandalah ya. tetaplah ni tetaplah tu dia ada kat situlah ni tetaplah tu dia ada ya had yang kita faham kat situ ya, tetaplah okey tetaplah jadi kat sini kita boleh faham yang tetaplah tu daripada kesan daripada terjemahan Uh, isbiru ya? tetaplah tahanlah adalah sebab amal biasa adalah ada kamu antum dalam isbiru ada ada antum kamu tapi bersabarlah tetaplah pada perbuatan eh, dia melibatkan perbuatan yang buruk sebab tetaplah bersabarlah tahanlah menyembah sembahan-sembahan kamu itu perbuatan yang buruk maka isbiru kat sini datang dengan apa datang dengan makna yang negatif perbuatan yang keji dia menyekutukan Allah. Tetap bertahan menyembah bala-bala itu bukan perbuatan yang baik. Ya inna hadza ya, sesungguhnya inna ini hadza la ya benar-benar. La benar-benar tadi taukid syai'un sesuatu yurad dikendaki. Maksudnya apa? Uh, pemimpin tu tuan-tuan mereka claim ya, mereka claim mereka dakwa ya, bahawa perbuatannya tetap bersabar tetap tahan isbiru ala aliyatikum dia ya, tetap bersabar, tetap bertahan, menyembah bala-bala. Itu satu perbuatan yang dikendaki Tuhan. Kan? Ya? Tuan, tuan nampak kat sini, 1297. Dia sebut apa? Ya? Orang kafir ni dakwa. Ya? Maksudnya apa? Menurut orang kafir, bahawa menyembah bala-bala tu, ya? berdasarkan amalan, nenek, amalan nenek moyang, berdasarkan amalan nenek moyang mereka, mereka beranggapan bahawa isbiru ala aliyatikum, pelakuan menyembah bala tu adalah pelakuan yang dituntut yang yang pelakuan yang dikendaki daripada Allah. Tidak. Allah menyuruh kita apa tuan-tuan ya? Uh, menyuruh ya? Allah menyuruh kita apa? Menyuruh kita menyembah Allah Subhanahu wa taala semata-mata kan. Okey. Uh, jangan menyekutukan Allah ya. Wala tusyiku bihi syai'a ya. Menyembah Allah semata-mata ya. Wa'budullah. Jadi Bukan uh, seperti mana yang orang kafe itu dakwa Maka di sini itulah sebenarnya kesimpulan yang kita boleh uh, Cerita dengan tuan-tuan tentang apa Tentang warna ah, Tentang apa tuan-tuan Saya gunakan istilah warna Biar tuan-tuan nampak uh, Maksudnya warna makna dia Warna perkataan Sobara itu Dia punya makna yang biasa kita faham Tetapi tidak menafikan bahawa makna sabara juga datang dengan maksud apa? Perbuatan yang buruk, maksud yang negatif, perbuatan yang keji, satu ahlak yang yang buruk yang digunakan dalam al-Quran dalam penceritaan al-Quran. Okey, baik. Saya kira cukup dulu untuk setakat tu kita bersiaran dengan tuan-tuan. Uh, selebihnya nanti kita akan sambung pada minggu hadapan tuan-tuan nantikan sajalah ya eh? pada minggu hadapan tu kita nak bincang tentang apa uh, kan ada lagi bab yang baru juga insyaallah jadi selamat uh, berkuasa berpuasa pada bulan Ramadan selamat beribadah tuan-tuan pada bulan Ramadan kita berjumpa lagi pada sesi akan datang kita akhiri kelas kita dengan doa subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wal asr innal insan lafi khusr illal ladina amanu wa amilus salihat wa tawassabil haq wa tawassabil sa'im Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qawmina bil haq wa anta khairul fatihin walhamdulillahi alamin Okey terima kasih tuan-tuan selamat berpuasa kita jumpa lagi pada sesi yang akan datang insyaallah, InsyaAllah. terima kasih Ustaz